Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Fahim dan hari ini kita ada Sensibo Sky, iaitu sebuah peranti berhubung yang merupakan alat kawalan inframerah pintar. Tetapi ini bukan sebarang alat kawalan inframerah yang biasa kerana ia hanya boleh digunakan untuk mengawal penghawa dingin sahaja. Ya, peranti berhubung kecil ini dihasilkan untuk mengawal penghawa dingin secara pintar. Sensibo Sky ini dibina dari bahan binaan plastik dan strukturnya boleh dikatakan agak lemah jika anda main tekan-tekan. Tapi jangan risau kerana alat kawalan ini akan disangkut ataupun ditampalkan kepada dinding. Jadi, struktur bahan binaan bukan salah satu masalah. Di bawah Sensibo Sky ini terdapat dua port di mana satu adalah micro USB dan lagi satu adalah port tersendiri untuk Sensibo Sky. Dan di bahagian bawah sekali ini terdapat satu pelekat dengan QR code untuk tujuan tambatan kepada telefon pintar ataupun peranti-peranti berhubung yang lain. Kemudian di bahagian atas yang bahagian warna hitam berkilat ini adalah satu sensor IR dan logo Sensibo huruf S ini adalah lampu LED berwarna biru. Di bahagian sisi ini tiada apa-apa. Dan lagi satu sisi terdapat satu lubang ataupun kekisi di mana diamnya sensor-sensor iklim untuk mengesan suhu bilik atau juga kelembapan dalam bilik ataupun humidity. Terdapat tiga cara untuk menggunakan Sensibo Sky. Cara pertama adalah melalui telefon pintar dengan aplikasi Sensibo tersendiri. Kemudian adalah melalui arahan suara seperti Google Assistant ataupun Siri melalui Google Home ataupun Apple HomeKit. Dan ketiga adalah melalui laman web Sensibo. Sensibo Sky ini adalah satu peranti berhubung yang sedikit berbeza dengan peranti berhubung lain seperti Google Home ataupun lampu-lampu pintar. Kerana Sensibo Sky ini akan menyalin data sensor daripada alat kawalan penghawa dingin yang anda miliki sekarang terus kepada dalam peranti Sensibo ini. Selepas menyalin data daripada alat kawalan tadi, Sensibo Sky ini boleh mengawal pelbagai fungsi daripada alat kawalan seperti swing, mengubah suhu, mod kesejukan, menetapkan masa atau juga mengawal kuasa seperti menghidupkan ataupun memandikan penghawa dingin dalam bilik ataupun pejabat anda. Ciri lain dalam Sensibo Sky adalah geofencing. Seperti di dalam aplikasi, ia boleh mengenal pasti penghawa dingin anda berada di mana, alamat mana. Kemudian, ia mempunyai satu fungsi di mana jika pengguna sampai sahaja ke rumah atau pejabat, baru penghawa dingin akan hidup. Ataupun orang terakhir yang berada di dalam rumah atau pejabat anda keluar daripada lokasi tersebut, ia akan matikan penghawa dingin secara automatik. Dengan sensor iklim yang pelbagai terbina dalam Sensibo Sky ini, anda boleh bertanya kepada Google Assistant atau Siri mengenai suhu bilik ataupun nilai kelembapan dalam sesuatu ruang seperti pejabat, rumah dan sebagainya. Hey Google, set my office temperature to 16 degrees. You got it. Setting the AC to 16 degrees. Hey Google, turn on my air conditioner. You got it. Changing the AC to cool. Hey Google, what's my office humidity level? The AC has a current humidity reading of 73%. Selain daripada itu, anda juga boleh menggunakan aplikasi Sensibo Sky untuk mengawal penghawa dingin. Seperti yang saya katakan awal tadi, Sensibo Sky ini menyalin ataupun mengklonkan segala data daripada alat kawalan fizikal penghawa dingin kepada Sensibo Sky. Jadi segala fungsi dalam alat kawalan fizikal itu akan disalin ke dalam aplikasi. Jadi jika ada fungsi yang tiada pada alat kawalan fizikal, dalam aplikasi ini juga tidak akan ada. Dalam beberapa situasi, tidak semua fungsi dalam alat kawalan ini akan disalinkan kepada aplikasi. Contohnya, alat kawalan ini mempunyai fungsi swing. Tetapi dalam aplikasi ini, fungsi swing tidak dapat dikesan. Menggunakan fungsi swing itu, anda hanya perlu memutarkan ikon penghawa dingin ini sahaja. Seperti alat kawalan penghawa dingin biasa, anda turut boleh tetapkan masa bila untuk dia hidup atau mati. Begitu juga dengan aplikasi ini. Tetapi dengan lebih banyak fungsi pintar, seperti anda boleh tetapkan jika suhu bilik telah mencapai 30 darjah, ia akan disejukkan kepada tahap 16 darjah. Anda boleh buatkan jadual seperti seolah satu tugasan if or if and seperti itu. Ini adalah satu fungsi yang menarik secara tidak langsung menjadikan penghawa dingin dungu anda kepada penghawa dingin yang pintar. Sebelum saya akhirkan video ini, ada beberapa perkara yang anda perlu tahu mengenai Sensibo Sky ini. Yang pertama, ia masih menggunakan kabel micro USB dan berwaya dan tidak nirwaya. Anda perlu tampalkan atau sanggutkan ini kepada dinding anda yang berdekatan dengan penghawa dingin. Jadi dengan kabel yang panjang dan micro USB
ia agak menyukarkan sesetengah pengguna. Walaupun sensor IR yang anda lihat di sini seakan besar, tetapi ia tidak boleh terhalang dengan apa jua objek kerana ia akan menghalang sensor inframerah itu untuk dikesan oleh penghawa dingin dan juga sensor blue sky. Untuk harga pula, satu unit harga sensor blue sky adalah RM499 yang dijual secara rasmi di Malaysia. Ya, ia agak mahal, tetapi ingat, ia boleh mengubah penghawa dingin dungu anda kepada penghawa dingin pintar. Jadi, itu sahaja daripada saya Fahim Zahar, sehingga kita berjumpa lagi dalam video Aman seakan datang. Assalamualaikum.